Hello, saya stream video Ok, untuk thread kali ni saya nak bercerita berkenaan tentang Modenas GT128 Dan apa yang menarik Model Modenas GT128 ni adalah menggunakan teknologi daripada Kawasaki So, saya akan sertakan bukti video Yang mana menyatakan teknologi Kawasaki tu diterapkan pada model GT128. So uh, pada apa yang saya kata benda ni memang betul. Saya akan ceritakan rentetan ni kejap lagi. Okey, Modena GT128, enjinnya adalah berseseran 128. Okey, ataupun sebenarnya 128 tu hanya pada stripe ini saja. Enjin dia sebenarnya 130. Enjin ni boleh saya kata adalah enjin yang diambil terus daripada model Modenas Dynamic 130. Okey. Dan kalau kita tengok sebenarnya model Modenas 130 itu adalah model yang boleh kata kita kata 100% beza pada stripe dan warna saja pada model Kawasaki KZ130. Okey. So, Kenapa diletakkan GT128? Kenapa 128? Kenapa tak letak 130? Ok, itu saya tak pasti. Apa yang difahamkan ianya berkaitan dengan marketing dari pihak Modena sendiri. Jadi mungkin itu dapat menjadikan motor ni unik. Itu saya tak pasti. Saya tak nak sentuh. Ok, motor GT128 ni engine dia 130cc, 4 lejang. Okey, sosh ataupun single overhead cam, sejukan udara. Okey, so bila kita tahu engine sosh, a uh, sosh ni ada 4 injap, ada yang 2 injap. Tapi saya difahamkan untuk motor Modenas GT 128 ni, tak silap saya 2 injap. 2 injap tu saya boleh kata sebab apa? Kita tengok daripada penghasilan kuasa kudanya. Okey, penghasilan kuasa kuda. Okey, motor ni mempunyai saiz bore dan stroke iaitu 53 darab 59. Iaitu bore-nya 53 mm dan stroke-nya adalah 591 mm. So, enjin ni enjin jenis apa? Hmm. Kalau korang boleh jawab, power. Gijawapan okay, ni enjin ni adalah enjin yang kita kategori sebagai overstroke yang mana size stroke lebih panjang daripada bore. So apa karakteristik enjin-enjin overstroke ni? Okey. Dia punya kemampuan performance bermula daripada starting grip sehinggalah ke RPM yang pertengahan memang power. Ha. Dan dia punya peak power tidak berada di RPM yang terlalu tinggi. Tak ada sampai RM9,000, setengah tak ada. Okey, dicatatkan pada artikel ni, horsepower yang dihasilkan pada 7,500 RPM. Okey, untuk artikel ni dinyatakan horsepower dalam nilai kilowatt. Bukan horsepower. So, uh, kalau nilai kilowatt ni, uh, kita kena convertkan kepada horsepower lah. Dia ada calculator ataupun boleh type je kat Google. 7.18 kW convert HP horsepower. So akan keluar. So lingkungan ni belas-belas ni. So saya boleh kata lingkungan 12 horsepower membawa 13 horsepower. Lebih kurang macam tu. Ha. Ataupun orang kata bukan kalau tak sampai 10, tak sampai 13 mungkin dalam 11, 11 lebih bawa ke 12. Okey, 7.18 kW. Okey, so apa yang menariknya motor ni? Motor ni pertama sekali carburetor dia adalah Keihin NCV24. Okey, Keihin NCV24 ni dia dilengkapi dengan sistem TPS iaitu throttle Positioning sensor. Okey, saya tak pasti untuk model modernas dinamik 1304 lejang yang dulu ada tak model TPS ni? Tapi saya beranggapan ini merupakan penambah baharuan pada uh, engine yang modernas dinamik dulu tu bila diletakkan pada body chassis GT128 ni. Ini yang ditambah. Ha. Dan sebenarnya setting motor ni dalam keadaan standard keluar kilang adalah setting yang sangat jimat. Penjimatan penggunaan minyak dia sangat power. Okey, motor ni dia punya full tank 4.3 liter. Okey, so 4.3 liter ni saya kata tak besar mana lah. Dia sedang-sedang je, standard motor cup. Tapi, dengan kelajuan purata 80km per hour, kita boleh dapat 64 km hanya dengan 1 liter minyak. 1 liter petrol. So kalau 4.3 liter petrol, so kita dah dapat lebih kurang 250 km mileage untuk satu full tank. So motor ni memang setting dia setting orang kata setting penjimatan minyak. Motor ni kalau nak guna uh, untuk student-student uh, belajar pelajar contoh tinggal di Kelantan tapi belajar di Shah Alam. Ah motor ni memang motor yang sesuai untuk agak jauh. Sekali isi full tank sampai Kelantan terus. Ha ah, tu contoh je lah. Ha ah, tu sekadar contoh je. Jawapan dia memang memang kena isi lagi. Shah Alam ke Kelantan bukan dekat. Hmm lebih lebih juga 300 km tu. Okey. Uh, motor ni dilengkapi dengan sistem TPS tadi Okey, so saya cerita pasal TPS TPS ni ia adalah Throttle Positioning Sensor Yang mana ia membantu menyelaraskan dan memberi penggunaan minyak dengan tepat Mengikut cara kita memulas pendikit Okey, tu merupakan statement daripada satu artikel yang saya baca ni Okey, senang kata dengan ada sistem TPS ni, motor kita takkan tersangkut-sangkut walau macam mana pun cara kita memulas pendikit. Ha, rentap ah macam mana total korang, takkan sangkut-sangkut. Selain pada tu, ia tetap memberikan kuasa enjin yang lancar dan tepat. Okey, so motor ni sebenarnya, motor GT128 ni dikeluarkan di pasaran Malaysia. Saya target dia Target dia bukanlah untuk motor-motor perlumbaan. Bukan. Ianya adalah motor untuk uh, daily use. Daily uses. Sebab apa? Dia punya setting. Dia punya sistem TPS. Dan tahap penjimatan minyak dia. Memang orang kata sangat sesuai untuk kita pergi ke kedai. Kita pergi ke pasar. Pergi ke masjid semayang Jumaat. Uh, so, memang saya berpendapat motor ni memang itu spek dia. Ha, tapi apa yang menyebabkan saya terfikir kemampuan motor GT 128 ni apabila saya tengok panel meter dia. Okey, panel meter dia ada meter RPM dan juga ada juga meter untuk KMH. So, kita tengok meter RPM sehingga 10,000 RPM dan pada meter speed mencapai 180 km/h. Okey, so daripada benda ni sebenarnya kita dah tahu. Dia takkan saja-saja buat meter 180. Ha, kalau kalau motor ni tak ada kemampuan nak cecah menghampiri 180 tu takkan ada makna dia saja-saja buat meter 180. Baik dia buat meter 140. So kalau siapa-siapa yang sebenarnya dah terbiasa dengan dunia pemotoran, dia tengok meter ni pun dia tahu. Okey, motor ni memang kuat. Okey, itu poin pertama kenapa motor ni kuat. Poin kedua adalah enjin dia. Enjin ni 130. Bagi saya 130 ni agak besar. So bila agak besar, orang kata pepatah orang putih, no replacement for displacement. Tiada ganti bagi seseran enjin. Ha, so maknanya pepatah orang putih ni kita boleh anggap ia sebagai kata uh, enjin yang lebih besar tu sentiasa lebih baik berbanding enjin-enjin yang kecil. Ha, terutamanya kepada enjin-enjin yang tidak menggunakan induction. Okey, induction ni bukan injection induction. Induction ni adalah penggunaan turbo, supercharger ataupun nitrous Ha, so, enjin yang enjin pada motor memang enjin NA lah. Normal aspirated. Okay, normally aspirated. So, itu point kedua. Kenapa saya kata GT128 ni satu platform yang yang kuat lah. Dan yang ketiganya adalah ditulis pada poster GT128 ni yang mana dekat bawah tu dia tulis teknologi Kawasaki. So nampaknya pihak kaw pihak Modernas dia dah mula uh, open lah. Dia tak ada sorok-sorok dah. -sorok uh, sebab kalau kita tahu uh, Modernas Chris 110 memang uh, blueprint daripada Kawasaki AN110. Lepas tu Modernas Dynamic 130 memang dia bukan blueprint dah ni. Ni sebiji motor sama dengan Kawasaki kz 130. Tak percaya. Try search kz 130. Lepas tu search Modenas Dynamic 130. Tengok dia punya design body tu dah cukup. Panel meter pun dah cukup. Sebiji terus. Okey. So GT 128 ni sebenarnya enjin Modenas Dynamic 130 4 lejang yang tu lah. Model NAS dinamik tu antara model yang tak berjaya kat Malaysia sebab mungkinlah pertama pattern dia. Design dia tak begitu cantik. Okey. Lepas tu, uh, walaupun dia menawarkan satu teknologi yang baru iaitu isi minyak melalui depan. Tak payah kita buka seat dah. Ha, uh, isi minyak dekat depan je. Tapi tak begitu berjaya dekat Malaysia. Sebab Malaysia ni lebih budaya enjin dua lejang lebih lebih mantap lah dekat Malaysia ni. Akhir-akhir ni je kita tengok fenomena uh, enjin empat lejang ni dah mula naik. Okey. So, uh, bukti tentang uh, penerapan teknologi Kawasaki ni saya sertakan video ni pada last sekali. Okey. So, make sure korang tengok last sekali. Walaupun kualiti uh, video tak berapa nak cantik. Tapi tak apa lah. Uh, paling kurang benda tu membuktikan berjaya membuktikan apa yang orang kata penerapan teknologi Kawasaki pada model Modenas GT128 ni. Okey. Saya tak pasti model Modenas GT128 untuk yang terbaru ni ada cut off ataupun tak dia punya motor. Tapi pada motor GT128 yang mula-mula dikeluarkan untuk pengetahuan korang motor ni mempunyai kemampuan untuk men, mencapai top speed. Okey, ni kita test atas lita. Maknanya kita tahu uh, atas lita ni track track panjang orang kata apa straight line dia tu tak panjang mana lah tak sepanjang highway highway tu confirm lah boleh dapat 5 km straight saja. ok untuk atas lita ni lingkungan 1, 1 km lebih lah 1 km lebih bawa ke 2 km macam tu Okey, dapat 168 kmh. Top speed ya. Ha, selepas pada tu dah mula sampai ke corner chai chain, kita kena kita kena drop gear, kita kena ha macam-macam benda -macam lagi ya. standby untuk masuk ke corner. Sampai ke corner ring. So, uh, berdasarkan on article sebab motor ni rare, kita nak dapat review daripada real motor pun payah. Dekat tempat saya ni ada beribu penduduk tapi GT128 ni setakat ni saya jumpa baru 2 biji. So kalau nak cari on the spot sekarang memang tak jumpa cerita dia. Kat mana owner tu tak tahu. Okay. So based on article, horsepower dia boleh sampai 168 kmh. Tu dalam keadaan standard. Okay ingat Standard kilang. So pemilik-pemilik GT128 boleh lah komen dekat bawah ni untuk bagi info. Ada cut off tak motor korang? Sebab tak silap saya ada cut off setakat 140 kmh. So untuk buang cut off tu memang korang kena tukar CDI kepada model-model CDI aftermarket yang ada. Eh. Tak kisahlah apa-apa brand yang pasti korang yakin bersesuaian dengan bajet poket korang. Okey. So. Dalam keadaan standard motor ni boleh capai 168 kmh. Teknologi. Kawasaki. So satu tip yang saya nak bagi tahu, Motor eh, Motor ni pertama sekali okey bore dan stroke dia kita tahu enjin ni enjin kategori overstroke iaitu stroke dia panjang bayang stroke dia 59.1 compare dengan dia punya size piston 53 mm saja so motor ni memang pick up daripada starting grip membawa ke uh, dia punya middle rpm okey mid rpm dia tu kita boleh kata menghampiri dengan peak peak power sebab dia punya peak power dekat sini pada RPM 7500. So, okay. kalau saya ada motor ni, saya akan letakkan sprocket ratio yang kecil pada motor ni. Okey. Ataupun, sebagai contoh lah, saya tak pasti motor GT128 ni sprocket standard dia berapa. Andai katalah sprocket standard dia lingkungan 1438. Okey, ini contoh saja eh, sebab saya Motor ni bukan motor yang orang modifat-modifat selalu. Tak ada. Motor ni biasa daily usage lah. So, andai kata sprocket dia 1438, saya akan tukar kepada 1534 ataupun 1533. Dalam keadaan engine standard semua. So, kenapa saya akan buat macam tu? Jawapan dia mudah eh. Sebab dia punya stroke, dia punya berlebih-lebih dia tu. Dia panjang dia tu melebih-lebih ha, Engine ni memang engine overstroke So Kalau kata pick up kurang Memang mustahil lah Motor ni memang pick up dia kuat Kalau kita tengok Ciri-ciri uh, engine ni pun kita dah tahu Motor ni memang Masalah pick up tak ada tu mustahil Jawapan dia memang mustahil So Disebabkan Kelebihan dia pada pick up yang kuat tu Disebabkan saya hantu highway So, saya suka bermain di atas-atas highway yang panjang Dengan kelajuan yang tinggi So, saya akan pindahkan daripada pickup yang kuat tu Kepada top speed yang sedap So, disebabkan saya tak nak usik engine Saya usik sprocket je lah Haa, usik sprocket Tapi, untuk korang yang mana Saya rasa model GT128 yang model-model baru ni Confirm ada cut off-nya sebab uh, motor ni antara motor yang baru lah. 2000, 2009 saya tak silap saya. Ia dilancarkan. Jadi pada zaman tu sebenarnya dah zaman cut off. Tak silap saya boleh boleh score 140 je korang punya top speed motor. So kalau korang tukar sprocket uh, macam ratio yang saya sebut tadi tu. Akan adalah peningkatan. Tapi kita tak boleh jamin eh memang akan ada cut off. So sebenarnya kalau nak merasakan uh, full power tapi standard, uh, CDI kena tukar CDI yang racing lah. Tak kisahlah apa-apa brand yang korang yakin. Okey, apa-apa brand yang ada untuk model GT128 ni. Nak kena cari juga lah. Sebab model GT128 ni bukan model yang orang modified. Tapi sebenarnya kalau korang pandai nak cari, jangan cari tulis ni GT128 cari dia tulis dinamik 130 model untuk dinamik 130 ataupun model untuk Kawasaki Kaze 130 confirm ada sebab dekat Indonesia model Kawasaki Kaze 130 ni antara motor 4 lejang kategori 130 yang paling laju atas jalan lurus kalau korang tak caya juga korang boleh tengok cup tricks Okey, kejuaraan Cup Prix tu untuk kategori CP130. Ha. Better tengok yang yang Asia punya lah. Yang Asia punya. Korang tengok yang mana adanya pelumba Indonesia, pelumba Thailand, pelumba Jepun, pelumba Malaysia. Okey, dekat situ korang tengok uh, beberapa tim daripada Indonesia menggunakan model Kawasaki KZ130. Dan kalau tengok dia punya top speed dekat atas jalan lurus dia mengatasi model-model Yamaha Legenda yang kita guna untuk tim-tim Malaysia. Ha. So itu hakikat dia. Memang motor Kawasaki ni kuat dekat jalan lurus. Dia sebenarnya bila kita cakap RPM tinggi. Enjin ni en, bukan enjin yang bermain di RPM tinggi. Okey. Untuk atas litar tu sebenarnya dia tak ada nak running RPM yang terlampau tinggi pun sebab jalan straight dia tak adalah panjang sangat tak sampai pun 1 km so disebabkan enjin dia overstroke sebab tu saya kata enjin ni starting grip maknanya lepas corner tu RPM agak rendah ok membawa ke RPM pertengahan tu motor ni cepat motor ni cepat dapat dia cepat dapat dia punya peak power so sebab tu dia lebih ke hadapan pada motor-motor lain sebab tu saya suggestkan untuk pakai sprocket ratio yang lebih kecil supaya kita dapat performance motor kita yang sedap lah. Sprocket ratio yang lebih kecil ni maksud saya ni. kalau asalnya 14.38 saya akan tukar 15.34. Ha macam tu lah. Okey, sprocket ratio bebas kau nak pilih berapa-berapa pun. Okey. So itu saja daripada saya. Video panjang-panjang sekarang tak boleh nak upload dekat YouTube sebab dia ada limit. Okey. Oh. Okay, so jangan lupa subscribe untuk video-video yang akan datang. Itu dia Teknologi Kawasaki Walaupun gambar tak berapa clear Ini bukti dia So ini kemungkinan adalah blueprint daripada Kaze 130. Kawasaki Kaze 130.